dia lah. Dia di situ. Dia tak payah. Dia macam dah boleh ikat dan cair, boleh ikat. Motong dia tak boleh ikat lagi. Kalau buat tu ni, buat potong. Dengan dia dah tu lah, shape dia kadang dah tak rantik kan, dia macam ni sebab pendek kan. Lepas dia next time datang dia juga pendek. Why not ini? Gunting lah, ngok. Kumpulnya, you nak buat you punya kalanya apa? Macam apa? Oh iya kan? Mayu kan? Aku cancel. Ayah selalu mabar ni ni. Dia anak check up baik. Sebab banyak orang yang nak cancel kalau check up. Dia tidak ada yang lebih. Tak nampak. Why not ini? Grey tidak yellow tegau. Yes.
ini sop putus. Sini pun ada. Tapi ini hari ini yang bersih sikit. Kan? Bersih sikit lah. Okey lah, sebab bersih sikit lah. Yang ini saya taruh waktu up sikit. Away sikit lah bagi dia. Tapi dia shine, cantik. Hari ini saya tambah tu. Ini shine hari ini. Kan? Shine E. Okay. 眉毛也是，它颜色好像我眼睛有点深嘛，对吧？但是我颜色，我眼睛有点深嘛。我眼睛干嘛？Yes。干嘛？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 干
apa kakak Lily buat ni sini pinik. Masa highlight dia punya pakai hujan. Bodoh si Azra kan si bergaduh. Kau kenapa? Thank you. Okay guys, dah kita nak pergi makan. Thank you, ha. Love. Sampang. So guys, go here. Join member. The BG Mart. Right, Michael? Bye. Bye, everybody. Tahan satu minggu baru cuci, ya. Yeah. Thank you. Okay guys, bye. Over there. Bye.